bagi bahagian pilihan raya negeri N36 Pelangai. Dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya yang diperoleh ialah Cikgu Kasim, Perikatan Nasional, bilangan undi 4,375. Hasli Helmi DM bin Zul Hasli, bebas, bilangan undi 47. Dato' Amiza bin Abu Adam, Barisan Nasional, bilangan undi 7,324. Jumlah undi yang ditolak ialah 120. Majoriti 2,949. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih dan titik perpuluhan yang terdekat ialah 72.12%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Dato' Amizar bin Abu Adam dari Parti Barisan Nasional telah dipilih sebagai Ahli Dewan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N36 Pelangai. Sekian, terima kasih.